cerita 40% hak Sabah Sabah semua ya apabila datu sri Anwar Ibrahim telah pun mengumumkan keputusan kerajaan pusat ya pada malam semalam jadi saya percaya ini adalah berita baik yang diberikan oleh kerajaan pusat kepada rakyat Sabah Dan kita harapkan ia memberikan manfaat kepada rakyat kepada pembangunan Sabah dan juga memberikan peluang Pekerjaan lebih lagi untuk rakyat Sabah Jadi <coughs> Terbaik daripada Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim Tanpa membuang masa Ayuh kita mendengar sedikit Kenyataan daripada Perdana Menteri kita sendiri Datuk Seri Anwar Ibrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وصلي وسلم على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين انت من menteri Dr. Sri Fadilah, Lagerakan Menteri KSN, KPPB dan Lagerakan yang saya muliakan Alhamdulillah kita dapat bersama sekali lagi dan semalam seperti saya tahu saya telah menyenaraikan beberapa kejayaan kita dalam rangka ekonomi madani di parlimen ringgit dengan prestasi terbaik di Asia. Pengangguran kadar pengangguran terendah dalam 10 tahun. pelaburan tertinggi dalam sejarah negara Malaysia Merdeka. Dan termasuk rating dan sebagainya dan saya percaya sudah-sudah ikuti. Baik. Tapi ini semua kerana berkat kerjasama semua. Pertama dengan izin Allah SWT. Duanya dengan pasukan kita. Rakan-rakan jemaah menteri penjawat awam dan seluruh sektor awam dan swasta. Tetapi selalu saya merenung semalam setelah jemaah menteri ada mesyuarat khas mempertimbangkan keputusan penghakiman Kota Kinabalu dan keputusan kita setelah berunding berjam-jam mendengar um, pandangan dan usul dari tiap uh, ahli jemaah menteri uh, di antara yang paling terah itu Azalina lah. Uh, dan maka kita memutuskan secara konsensus, muafakat tentang apa yang kita putuskan dan uh, soal uh, 40% yang kata ikut uh, 112 CD dan juga pertimbangan tentang um, keputusan kita juga yang itu tidak kita rayu tetapi keputusan penghakiman yang kita rayu dia akan saya jelaskan di parlimen esok secara lebih terperinci tapi yang saya nak jelaskan begini jangan um, kita terlalu selesa dengan kejayaan ini kita bersyukur tapi bersyukur itu harus ada kewaspadaan Lihat saja perkembangan negara-negara ASEAN rantau ini dan dunia. Negara yang relatif kecil seperti Malaysia. Itu bila dia meningkat maju tentu menjadi perhatian. Positifnya dia jadi perhatian untuk pelancongan, pelaburan. Kewaspadaannya kerana apakah kita dapat bertahan? Dan apakah mungkin bukan sahaja bertahan dari segi ketahanan nasional domestik tetapi tentang Iri hati dan juga uh, permusuhan luar. Ikut uh, diputar sejarah, kalau kita dapat menyingkap lembaran sejarah atau menghimbau lebih luas, tidak ada negara yang dapat bertahan bila mula uh, dirasuk bibit-bibit kealpaan, kecuaian, kehampaan. Itu kita kena ingat. Dan tanggungjawab saya dengan rakan-rakan itu mengingatkan kita semua. Nah, kalau istilah kalau dalam semangat Al-Quran, ya, ayat-ayat awal itu satu peringatan yang sangat relevan yang pernah saya uh, ungkapkan. Atau di sini atau di perbenaraan. Ya. Yang dalam muzammil dan mudathir. Ya. Bahawa manusia ini selalunya kalau tidak di asak dengan peringatan dia akan alpa sebab itu ya dia qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siya baka ya maknanya bangun dari kealpaan dari tidur dari kecuaian dari ya kelemahan ya. qum fa'anzir dan bangun itu untuk mengingatkan yang pertama warabbaka fakabbir. Bahawa kita ini makhluk insan kerdil, ibadur rahman, hamba Tuhan. Hmm, jangan kita lupa jabatan itu hanya pinjam sebagai amanah sementara. Laksanakan dengan sebaik mungkin. Ketua unit, ketua jabatan, ketua sosial negara, perdana menteri, semua itu sementara. Dalam sejarah kita lagi lebih lebih lagi. Ada perdana menteri tak cukup setahun, ada perdana menteri dua tahun, ada perdana menteri tiga tahun, ada perdana menteri dua puluh dua tahun. Tapi semuanya itu peringatan kepada kita. Tidak ada yang kekal. Sebab itu warab baka fakabir. Ingat dan insaf. Tapi susulan ayat itu itu Wasiah Ini peringatan yang sangat jelas, membersihkan diri, jiwa dan suasana kita. Jadi dalam negara pun saya ingat kalau kupasan-kupasan ulama tabar teman semasa, yaitu kita tidak kekal sehingga kita betul-betul ada kecerdasan pencerahan. Keinginan untuk membawa perubahan berikutnya dan tidak terperangkap dengan ruang selesa. Kalau kupasan baru, kalau sudah teliti di antara karya Carl Breit, saya, dia bicara tentang culture of contentment budaya selesa. Ya, apalagi negara kecil kita catat rekod sejarah. Tetapi apakah kita ada keupayaan perbaiki atau tidak? Jawabnya ada. Jawabnya itan fil amal yang disebut culture of excellence. Striving for excellence itu teori baru. Tapi kalau dalam rumusan hadis Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu itqan fil amal, maknanya <coughs> striving kecemerlangan dalam tiap amal. Jadi sudah sudah yang saya nak tekankan di sini ialah keperluan kita untuk senantiasa waspada dan bekerja. Dari sudut kerja, ya kita jayakan ASEAN dan seperti yang saya sebut itu diterima di negara di kalangan negara ASEAN dan juga di rantau dan di dunia bagaimana negara yang relatif kecil dapat mengendali satu sidang yang besar secara sangat cekap dan efisien dan keselamatannya, kerangkanya dalam bukan puluhan, ratusan mesyuarat yang dikendali di semua peringkat. Jadi boleh kita syukur, Alhamdulillah. Tetapi yang saya nak tekankan ialah peringatan kepada kita bahawa ia kerana pertama sekali negara ini aman. Dalam keadaan bayangkan ini, bayangkan mana-mana negara lain di mana komposisi kaum, agama dan wilayah berbeza seperti Malaysia. Ini. Kita ini we take things for granted ya. Cuba kita renung negara mana di Asia 1 2 3 4 di Afrika yang suku kaumnya Semuanya kalaupun nampak relatif aman tetapi volatile dan tidak tidak mantap. Bagi kita setakat ini alhamdulillah. Jadi sebab itu saya kata jangan buat andaian mudah. Jaga keharmonian ini. Ya. Sekali lagi saya tegaskan. Ya, kita renung tengok negara Asia yang ada percaturan, pergaduhan, Antara mazhab, antara kaum, antara suku kaum, antara ideologi yang panas dan menyebabkan gambaran negara itu sebagai dalam keadaan yang tidak stabil. Jadi kita aman. Aman tentunya pasukan keselamatan. Tetapi yang pentingnya itu kesedaran rakyat. Yang keduanya politiknya stabil. Kita alami umpamanya politik stabil. lama kemudian politik yang tidak menentu dan mengesan kepada rakyat. Bila pencaturan pimpinan politik itu berterusan dan tidak ada ketentuan, tetapi dalam kehangatan, suhu hangat itu orang tak fikir itu. Dia fikir nak bertempur. Dia tak fikir kesannya kepada negara. Jadi negara harus aman, politik harus stabil. Dan kestabilan dan kekuasaan itu bukan untuk pimpinan untuk merompak kekayaan sebab itu saya bagi saya itu tata kelola sangat penting. Ya. Ya kita bicara soal 40% ke pembangunan ke. Yang penting itu tata kelola. Dapatlah buang banyak mana pun. Kalau tak diurus dengan baik, tak selesai masalah. Dan kita akan popularkan apa yang Mohandas K. Gandhi. Yang dikenali sebagai gelaran Mahatma Gandhi pernah ungkapkan itu ya. The world is enough for every man's need, but will never be enough for every man's greed. Yeah. Bayangkan kalau kita urus dengan baik, saya percaya manfaat kepada rakyat itu akan jauh lebih baik. Yeah. Tapi kalau orang politik, itu dia bicara soal kaum dia, negeri dia, parti dia, kepentingan kelompoknya. Padahal kalau diurus dengan baik, kita jaga kepentingan rakyat semua dan pengagihan itu jauh lebih adil. Baru yang disebut al-adl wal ihsan. Tiap hari Jumaat dengan khutbah itu. Ya, tentang adil dan ihsan itu menjamin kesejahteraan. Jadi faedahnya terlimpah. Sebab itu bila negeri aman, negara aman, politik stabil, pengurusannya itu harus telus. Tata kelolanya harus baik. Dan mesti melihat ke depan. Macam saya umur saya ini kalau nak fikir soal transformasi digital, energy transition, AI. Itu bukan dalam kerangka yang saya baca dulu. Tetapi kenyataannya itu ialah bahawa dia kata Zeitgeist istilah Jerman the dictate of the times the Zeitgeist sekarang ini menuntut kita mengekalkan yang saya sebut yang lama akar berakar kepada yang lama bahasa kita agama kita budaya kita perpaduan rakyat kita tetapi menggapai yang baru teknologi baru yang saya kata menggapai di langit jadi ada sebab itu di sekolah-sekolah pondok umpamanya sementara kita ambil keputusan terima kasih Sejakim juga untuk bantu mereka kita tidak mengganggu kurikulum mereka kitab-kitab yang dia baca kitab Ahya Ulumuddin atau Kimia Saadah Imam Al-Ghazali atau Munyatul Musalli yang popular sekarang soal ya uh, Fathani atau lain-lain lah tetapi kita minta supaya dia juga terima cabaran baru ini. Tentang Tibet, tentang AI dan tanggungjawab kita itu mengisi supaya dapat dia bersaing. Ini beberapa perubahan tata kelola yang baik, yang cekap dan kesediaan kita membawa agenda baru. Sebab itu National Semiconductor Strategy, saya terima kasihlah kepada rakan-rakan yang menyediakannya. Saya Kakum ke Jepun, ke Korea, ke Amerika Syarikat, di Eropah. Rupanya pelabur-pelabur dalam bidang data center dan AI itu, dia baca tu. National Semiconductor Strategy. Dia tanya saya kalau we are serious in our desire to implement this strategy, this particular strategy NSS ini, they will certainly come in. Ini termasuk Nvidia baru-baru ini. Dan seorang seperti sudah tahu manusia individu terkaya di dunia dengan 5 trillion dollars now. Dia jumpa saya di Korea. Ya bukan sebab saya Anwar. Tapi ada orang kata ohnya sebab Anwar PMX. Saya pun ada perasaan sikit tapi saya fikir eh bukan juga. Sebab negara ini. Sebab uh, the team sebab dasar kita, sebab insentif, sebab kecekapan kita. Then you realise bahawa sebenarnya dia datang itu kerana minatnya dan dia lihat pelaburan awal di, di Johor. Tapi dia sebut kepada saya itu. Not many countries he has seen. The Malaysia is an exception, kata dia. Because you have that semiconductor strategy. You have that clear focus on the need to utilize AI, both in government, in education, and in the private sector. Jadi sebab tu saya kata semua ini bermula dari negara aman, politik yang stabil, tata kelola yang ke arah yang lebih baik, dan dasar-dasar semasa darah mengekal identiti jati diri kita. Jadi akidah kita, akhlak kita, syasiyah kita, budaya kita, bahasa kita. Tetapi menggapai teknologi baru dengan berani dan dengan bersungguh-sungguh. Semoga Allah merestui usaha kita bersama dan saya mengajak saudara dalam keadaan kita selesa bagaimanapun jangan lupa hal ini. Saudara tidak ada negara yang bertahan dan kekal. Dalam tahap yang sama. Ada pasang surutnya. Kita agak belum cukup pasang. Baru naik nak pasang. Uh, tapi jangan bagi surut awal. Untuk pertahankan ini. Dan ini bukan perkara baru. Saya peringkat awal saya jadi Perdana Menteri. Saya selalu gunakan The Khaldunian Theory. Ya. Um, Ibn Khaldun, Abrahman Ibn Khaldun Yang mengkaji dengan negara, negara Afrika Utara pada masa itu Apa yang menyebabkan Esprit de corps asabiyah yang naik Mengapa dalam generasi Kedua dia menatar Di generasi ketiga Dia merosot Kerana idealisme dan nilai Itu sudah hilang Sebab itu dalam madani ini kita cuba Pupuk asap soal nilai Soal akhlak sebagai yang agak sebati dengan kita. So, terima kasih hari kata saya Aiman. Terima kasih dan mudah-mudahan kita bekerja dengan semangat ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis.